ne lek mesela. Mesela. Evet bunu da. Oh, itu kita kurungin mati lah, baik kurungin. Sendawon kurungin. Itu kita sendawon kurungin. Hmm. Acha. Kalau bersih dia ada. Nampak dia. Itu lah sahaja. Betul betul. Tuan mereka kuah. Macam siapa? Oh. Oh. Ini kan mula sahaja. Bal bersih lebih kini kalau. Itu madi olah kira tu. Oh, kau mula like tu, kau dah siapa? Kau mula like tu. Oh, jadi dah lah. Aku saja lah. Aku nak jual deh, tu bukan cepat ini. Oh, cepat ini. Ah, mesti no. Eh, itu berarti. Ia sedo. Ia sedo. Itu berarti berapa berarti? Berapa? So mal tu. Jadi, itu berapa? Aja ni. Ulap set berapa? Ya, sebikit tu. Oh,
বাপরে এটা কোড় দাও আছে দাও বাপরে পিছে আছে তো কোড় দাও আছে এটা কম কম ভাই মামলি নয় উড়ে বলেন দিবি রে উড়ে বলেন না দিবি আদমি বহুত
그죠? 아, 니제라 빛이 되지고. 아치라디 모건 비 하버스 그라도 이두아시데 발바사일로비 你慢慢的，对。完了，慢点，稍微。你这边咋搞的？你咋说？没事的。我这地基本接近过来了。接过来噻，行。小坤，这边咱这，行。这边地基。嗯。干嘛洗澡呢？那么才等我，咱们说呢。嗯，下地了。啊，我这。啊，我必须我去洗澡。那小米都。 这下就完了吧？这是刚出来的。我那朋友他真是。我上边我这这怎么样？嗯嗯。还在。还有他们再过来。